Hello lekapar, nonton kawan ni keran video porno lah, kena jawab. Video ko skip kalau masih sah, saya nak lambat hal lekapar. Jadi horror zing mah kalau mana kita zing ni raja pera. Video ko nak lambat ha, obla sebut silangan lekapar. Thoda video la, hari hari siri ye ni langsir. Dulu papa, apa dia? Jeni raja fra, boy sakan mungo, bosu prumbu, lama dan tiar nalgu fra. Dia ni sosai pitu lala ver na. Yes, ada pitu lala. Hey, jam sarna u, si. Anu nak kisong? Hei, jawab, jawab, jawab. Wah, kau ini sahaja matiku. Boring begini. Hei, boleh sahaja ni lama dan sedih. Sudah nak lihat? Sudah. Sama sama ni. Sudah dah nak lekap ber. Jauh mana lama sedih? Betar som bar bar ekorani. Nunggu. Jadi berkhandal puri gaya. Ini lama. Jadi beraja raja fokus pun kelarani. Jadi jenis setiap mas tin jin kelarani. Jadi jenis gede muda daure hilman. Jadi biar jenis jenis muda daure tu garani. Jadi biar jenis lama kacih nai. Haru uru nihunya aku lari jenis. Setiap mas ni jenis mana pas tari kelarani. Jadi khandal puri gami ni gasai raja raja ayah pasukul puni. Saki kelarani jenis segang serang hilani. Jadi shona ni lagi orang, gaul jara fasa jara guru dan bibir pelai bayi mac gede gubah butuh sarhana ni. Kami ni kasih ber subung siapun ni, kena kerinci jadi bla. Ada seni ni kucing galah raja rejing dek itu orang sun kami jombrani, kasih raja raja ayah fasa subung siapun ko. Kena kisah utai peraten di tangan hangra bungra daya desa bili bila sanspul cyclone, bayi mac hodih hala simang matan gelu balu sigi sugod dah kalah. Lenjana sajana shona gubah ni kajri kipur. Aye file apa je, bayi di mana ni? Yang ni beri khatul puri kami ya. Khasi yang buat jalan jaga ya. Haya balas ni. Kalau ni chandra barah kos kalah thangan ni. Jadi beri surgi ni sanu khapur. Barung kha sarung thay je ni kejirat dalah pun orang cinta kejami macam macam. Eban ni kedan bersurku macam macam gilu balu. Lain jalan sajane kisahne kebane kaji kebud barah ku narkhan ke khalangan. Kami ni ayah pas subuh fikir fikir berke. Mazam mazam sekitar ni lama orang semata geneng ni kejeng ala raja rejeng dia. Betul ni. Bayi di Maya barung kapai ye belakang narkhan ukhe khalangan ni sini orang sem naik ni gun. Orang korang zaman dua belas hari gun. Tahun sekarang orang gun motor kerja ke kipur apur. Bayi di Maya kiri belakang dah khalangan ni. Ane dini ni sekarang. Orang semata ke kami ni raja raja dini ni dinau. Nai sejauh masih dini khalangan. Haru uru ni hanya akal ada. Mazam mazam. Kami ni ayah pas subuh berke. Orang senda ke nengi, sekitar ni lama dah orang senda ke. Tangga hari orang senda ke. Kami ni ayah pas subuh bersih bersih ke. Alat kerja ni berapa macam fajar ten narkhan ke kalau. Dasi ber kami ni ayah pas subuh puni. Dari khusyuk jalan ni, bima bersih mungkin ni dikhaya dari gugur bahantu panai. Dasi ber gerbau bimbar bilai bau nahu de bayi ini mayah nane. Nekhalu khulumnya. Dasi ber dari kami ni ayah pas subuh berdo. Macam macam dari jalan ni. Saunai gubah saunai gajri kebud baraku. Narkhan kerana kita bokah air garja, kami ni ayah pas subuh ni, kasih begas segerbei, gerbei bimbar bilai hanae kholom nakan nado ni tohai sih kohai bokah air garja. Huribol, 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 huribol.
হরিবল হরিবল যাতে হামদে খলা হামদে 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 খলা হামদে পাঁচবার ফোনবা ফোনবা ফিদিং দুই তিনি সারি পাঁচ পাঁচাও না স্থান গনে ফোনদে সরে হরিবল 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 নাচনা রে নাচনা Batola işi. Batola değil ha.